Dengar lady plan macam best je, ada duit ambil. Okay, apa kita panggil tu as a grabbing point dia. Kita beli this plan, dapat duit, dapat duit, dapat duit, dapat duit. Yes. Dapat Betul. Duit kalau kahwin, kalau dapat anak. Yes. Betul. Tapi Betul. Even kalau retire, kalau dah retire, boleh dapat duit juga. Kita panggil yes. as golden age, 55. Golden age, yes. Yes. This plan khas untuk perempuan saja and company A saja ada. Alright. Okay. Memang so, untuk lady plan ni dia khas untuk perempuan. Khas untuk wanita. Okay, khas untuk ladies. Satu lagi sebenarnya ada cashback lah. Oh, cashback. Oh, maksudnya dapat yes. anak. Oh. Yes. Okay. Sebab untuk lady plan ni, terutama untuk syarikat A punya lady plan, sekiranya orang tu dia ada hidup yang sihat. Betul. Dia menjalani hidup yang sihat, ada aktiviti. So dia subscribe kepada program syarikat A ni, dia akan ada cashback. Yes, dia dapat duit, but the main purpose dia is untuk jaga perempuan from female punya critical illness. The main point lah, betul. Yes, like breast, ovary. Especially orang yang takut, perempuan takut sekarang is breast cancer lah. Betul. Okay. So cervix cancer. Some so. Orang lah, bila saya pernah tanya ataupun like diorang tanya about lady plan, diorang mostly tahu this plan because of dia punya duit je. Nak kahwin. Betul. Yes. Kahwin dapat. But logically thinking lah, you pay like one, you bayar 1 year 3,000 and then you dapat balik kalau kahwin is 1,500. You rasa better ambil this product ataupun you saving sendiri? It's better you saving sendiri, betul tak? That's why kita kata the main purpose of the plan untuk jaga perempuan, untuk lindungi perempuan from woman illness. Ya, yeah, ganjaran yes. ni dia yeah, it's a bonus lah. Bonus, yes. Betul, betul. Sebab dia ada dua cabang. Reward lah. Ya, yeah, betul. Kita panggil as a milestone reward lah untuk betul. Dia punya achievement in life. Yes. Kahwin, dapat anak. Tapi let's say, perempuan ni dia tak nak kahwin. Kan, ada jenisnya ni dan tak ada anak-anak. Kan? So, dia bekerja kan, carry woman. Bagus. Alhamdulillah. Tapi, lepas dia bersara, dia still boleh dapat duit yang sepatutnya diberi betul. Waktu kahwin. Sebab in total dia akan dapat 12%. 12%. So, kalau dia tak kahwin, tak ada anak, so, by the time umur 55, dia akan dapat juga 12% tu. Betul. So, dia tak rugi juga benda yes, ni. Yes, dia tak rugi. Mungkin kena kahwin ke? Baru dapat? Tak ada. Still akan dapat. Tapi, pada umur 55. Okay. Umur 55. Dan juga, lady plan kita panggil ni adalah lebih sesuai kalau dah ambil. Okay. Macam let's say, adik saya ambil lady plan ni. Lepas tu, dia nak ada anak. Okay. So, dia nak ada anak, insurans untuk anak tu. Okay. Maksud dia masih mengandung. Masih hamil. Tengah time mengandung lah. Masuk mengandung. So mengandung. So dia nak ambil insurans untuk cover in case apa-apa jadi. Betul tak? So kadang-kadang usually untuk insurans yang tengah mengandung ni dia banyak steps. Lagi banyak steps. Sebab betul. Apa? Pregnancy kadang-kadang dia bukan one way forward. Kadang-kadang dia macam-macam. Yes. Boleh jadi. Kadang mak dia boleh dapat diabetes waktu mengandung. Kita panggil hypertension. Sebab this is you are carrying a human being dalam badan. Betul. Of course akan jadi effect your DNA semua tu kan. Yes. So akan jadi lagi banyak proses. Bukan tak boleh ambil. Memang boleh. Kan? Kebanyakan kita buat pun boleh. Kecuali certain kriteria lah tak boleh. Tapi LF Lady ni membuatkan proses tu lebih mudah. Basically lebih mudah dan even guaranteed. Guaranteed cover. Guaranteed cover. Yes. Untuk let's say dah mengandung, ambil untuk baby. After 14 weeks, ambil baby. Guaranteed boleh ambil. Sebab ibu dia dah ada plan, lady plan macam ni. So actually you are saving your child also. Betul. In the so, sense lah. So lady plan ni pun kalau berlaku kematian dia pun akan bagi duit pembahasan juga. Kalau menopause pun dia ada application for the menopause. Dia pun akan bagi reward. Apa yes. akan bagi payout juga.